Selamat datang ke channel Jago Chong dan hari ini kita akan bincangkan latihan buku teks Matematik Tingkatan 4, Pratis Kendiri 3.2a, Muka Surat 74. Jadi sebelum kita bincangkan latihan tu saya imbas kembali dengan anda semua tentang bahagian hujarg ini. Jadi hujarg ini kita terdapat dua jenis hujar iaitu hujar deduktif dengan hujar induktif. Macam mana kita nak tengok dia hujar deduktif atau induktif ni? Dia adalah bergantung kepada premis dan juga kesimpulannya. Dan untuk premis dan kesimpulan di sini, kita ada dua jenis juga iaitu yang umum dengan khusus. Yang umum itu maksudnya dia adalah merujuk kepada semua. Biasanya kita akan nampak perkataan semua itulah iaitu dia mau merujuk kepada secara menyeluruh. Dan khusus tu dia hanya rujuk kepada sesuatu keadaan sahaja. Jadi di sini kalau nak faham dengan lebih jelas, saya bagi satu contoh. Jegu Chong ialah seorang jegu yang gemuk. Maka ini hanya rujuk kepada Cikgu Chong sahaja. Ini adalah keadaan yang khusus. Lepas tu, kalau kita ada lagi satu kenyataan contohnya, semua guru gemuk. Ha, itu adalah rujuk kepada semua. Jadi, ini adalah satu yang umum. Jadi, inilah satu contoh macam mana kita bezakan yang khusus dengan umum. Khusus tu dia hanya rujuk kepada satu keadaan saja, dan umum itu dia rujuk kepada semua. Biasanya kita akan nampak ada perkataan semua tu. Dan di sini macam mana kita nak ingatkan uh, jenis hujah dengan lebih senang kita gunakan perkataan pertamanya lah. Contohnya didaktif tu kita gunakan di. Lepas tu uh, premis umum tu you. Dan kesimpulan tu kita gunakan khusus. Ya, jadi untuk didaktif kita hanya ingatkan. Uh, di UK. Uh, boleh ingat juga duduk lah. Uh, lepas tu yang indaktif pula, kita gunakan perkataan pertamanya I. Lepas tu premis khusus K. Lepas tu kesimpulan umum tu U. Jadi, kita gunakan ikut. Anda juga boleh rujuk video saya yang sebelum ini dan cuba rujuk contoh-contoh yang saya terangkan dalam video tersebut dan saya akan letakkan link dalam penerangan video ni lah. Jadi, mari kita lihat latihan tu iaitu 3.2a muka surat 74 dalam buku teks. Jadi di sini tentukan samaran hujah berikut ialah hujah didaktif atau induktif. Jadi seperti apa yang saya cakap tadi, kita hanya perlu tentukan adakah dia gunakan premis umum atau khusus. Lepas tu adakah dia hasilkan kesimpulan yang umum atau khusus. Umum tu rujuk kepada semua dan khusus tu rujuk kepada satu keadaan saja. Contohnya nombor satu, semua faktor bagi enam ialah faktor bagi dua belas. Kita nampak ada perkataan semua itu, semua ini rujuk kepada umum. Lepas tu kita ada 1 2 3 dan 6 ialah faktor bagi 6. Ha jadi 6 ini adalah keadaan yang khusus sahaja. Dan 1 2 3 dan 6 tu ialah faktor bagi 12 iaitu khusus. Maka kita ambil perkataan yang pertama tu U dan K. Jadi dia adalah menghasilkan keadaan D U K iaitu ini adalah hujah deduktif. Ha, jadi ini jawapan untuk yang pertama, hujah didaktif. Okey, untuk soalan yang dua, kita perhatikan. 5 kuasa 2 darab 5 kuasa 3 sama dengan 5 kuasa 5. Jadi di sini, dia merujukkan kepada sesuatu keadaan sahaja. Dan kita ada berapa keadaan? Ada 1, 2, 3. Ada 3 keadaan yang khusus. Jadi ini adalah khusus, jadi kita ambil perkataannya K itu. Lepas tu dia rujuk kepada semua ni. Iaitu menghasilkan satu formula atau rumus untuk rujuk semua. Maka ini adalah umum. Jadi kita ambil perkataan yang pertama tu. Ini adalah KU iaitu kita gunakan ikut. Iaitu ini adalah hujah induktif. Jadi begitulah dua soalan ni. Saya harap adik-adik semua mesti cuba dulu latihan ini ya sebelum dengan penerangan. Jangan salin jawapan saja. Anda mesti cuba dahulu. Ha. Lepas tu baru tengah penerangan daripada saya dan lihat ha, macam mana nak buat soalan ini dengan betul-betul. Okey, lepas tu kita lihat soalan tiga. Soalan tiga ni hampir serupa dengan soalan dua iaitu dia bagi keadaan yang khusus dahulu. Iaitu dua darab satu sama dua 2 darab 2 sama dengan 4. 2 darab 3 sama dengan 6. Ini adalah keadaan yang khusus. Ha. Nah. Lepas tu, maka pola 2, 4, 6 boleh ditulis sebagai 2 darab N. Jadi di sini, ini dia adalah umum. Sekali lagi kita ambil perkataan yang pertama tu, U dan ini K. I, K, U. Iaitu hujah induktif. Ini senang sahaja. Jadi, selepas ni saya hanya gunakan uh, K untuk wakil khusus, U untuk wakil umum supaya uh, petulisan saya kurang sikit. Jadi, nombor empat ni semua poligon sekata mempunyai sisi yang sama panjang. Jadi, kita nampak perkataan semua tu ini adalah umum. A, B, C, D, E, F, G ialah poligon sekata. Ini adalah merujuk kepada A, B, C, D, E, F, G. Jadi, ini adalah khusus. Maka di sini kita punya kesimpulan pun adalah rujuk kepada khusus saja iaitu A B C D E F G. Maka ini kita akan gunakan duduk D U K iaitu hujah deductive. Kenapa saya tuliskan D U K ini adalah didaktif tu adalah gunakan premis umum kepada kesimpulan khusus dan I K U itu adalah induktif tu adalah gunakan premis khusus kepada kesimpulan umum. Okey, nombor lima. Semua gandaan sepuluh tu berakhir dengan digit sifar. Jadi, kita nampak ni adalah semua. Maksudnya, ini adalah umum. Lepas tu, nombor lima puluh. Lima puluh tu rujuk kepada lima puluh sejak iaitu khusus. Maka, nombor lima puluh tu pun khusus juga. Iaitu kita gunakan D-U-K. Iaitu hujah didaktif. Jadi, begitulah jawapan untuk uh, soalan satu sampai lima. Mari kita lihat soalan yang 6 sampai 10. Soalan 6. 1 kuasa 2 tambah 2 sama dengan 3. Ini adalah rujuk kepada keadaan ini sahaja. Iaitu ini adalah keadaan yang khusus. Lepas tu pola 3, 6, 11 boleh ditulis sebagai. Okey, kita wujudkan satu pola iaitu umum. Maka ini akan dapat IKU iaitu hujah induktif. Keadaan nombor tujuh itu sama dengan nombor enam iaitu depan ini semuanya adalah keadaan yang khusus iaitu rujuk kepada satu-satu set saja. Lepas tu dia bagi satu pola iaitu yang umum maka ini pun adalah IKU ini adalah hujah induktif. Okay, jadi seterusnya nombor lapan semua gandaan sembilan ialah gandaan tiga jadi semua ini rujuk kepada umum. Lepas tu, nombor 72 ni adalah khusus. Jadi, kita akan gunakan khusus juga ni. Iaitu DUK. Maka, ini adalah hujah didaktif. Nombor 9. Lagi semua juga semua nombor nisbah boleh ditulis dalam bentuk pecahan. Ini pun umum. Lepas tu 1.5 ni adalah khusus. Jadi satu balimak ni pun khusus. Jadi ini gunakan di UK iaitu hujan deduktif. Nombor sepuluh sudut pengenap bagi enam puluh ialah seratus dua puluh. Jadi bagi enam puluh ni adalah keadaan yang khusus. Lepas tu sudut pengenap bagi empat puluh lima pun ada keadaan yang khusus. Lepas tu bakar sudut pengenap bagi tita ialah 180 tolak tila. Ini adalah keadaan yang umum. Maka ini akan gunakan IKU. Jadi di sini kita akan gunakan hujah induktif. Jadi bahagian soalan uh, untuk 3.2A ni sebenarnya hanya minta kita bezakan adakah hujah di sini adalah hujah induktif atau deduktif. Jadi ada ada semua hanya perlu tentukan adakah dia gunakan uh, premis umum atau premis khusus untuk menghasilkan kesimpulan umum atau kesimpulan khusus. Cuba gunakan ikut dan duk itu untuk bezakan. Ha, jadi itu saja untuk bahagian video ini. Saya akan teruskan untuk buat video-video lagi untuk penerangan latihan yang lain. Dan perbincangan ini saya hanya akan kekalkan untuk tahun ini. Kerana masa ini kita semua tidak dapat pergi ke sekolah. Dan saya faham memang guru pun menemui masalah untuk membincangkan latihan dengan belajar. Saya harap video ini dapat membantu semua untuk memahami latihan dalam buku teks. Jadi kalau rasa video cik kucing ni membantu, sila bagi like dan juga subscribe channel saya untuk video-video yang seterusnya. Jadi itu sahaja untuk video kali ini. Sekian, terima kasih. Kita jumpa lagi.